Hello friends, welcome back to Lin's Kitchen. Okay, hari ni Lina nak masak nasi pot rice. Okay, claypot rice actually. So, tapi kita tak ada claypot. Kita pakai normal pot biasa je ya, masak kita punya nasi ayam pot rice. Okay, so sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan. Okay kawan-kawan, yang ni ayam seekor ya. Lina dah potong dan marinate ayam ni dah. Kita kena perap dia lebih kurang 30 minit lah. Baru dia punya ayam tu sedap. Okay, saya pakai sudu ni, sudu besar ni untuk letak sos-sos ya. 2 tablespoon kicap cair, yang ni bukan tablespoon, sudu ni ya, kicap cair. And then 2 sudu ni kicap pekat, 1 sudu oyster sauce. And then 1 tablespoon saya letak white vinegar, sedikit gula, white pepper lebih kurang setengah sudu makan, and then garam secukup rasa. Okay, and then corn flour, 1 sudu makan corn flour. Okay, semua barang-barang ini nanti kawan-kawan boleh tengok dekat description box ha. Yang ni untuk tumis, kita perlukan bawang merah, cili merah, halia. Halia Lina iris macam ni ya. And then nasi ni I take 3.5 cup rice. Okay, 3.5 cup rice dah cuci. Ni air untuk nasi kita ya. Okay, jom sekarang kita tengok cara memasak. Okay kawan-kawan, ni dia minyak dah panas. Kita masukkan bawang merah dulu. And then halia. Okay, kita masukkan kita punya cili merah. Saya tak letak dalam ni apa minyak sesame sebab tadi, masa tadi saya perap saya punya ayam tu kan. Masa tu saya sudah letakkan sesame oil ya. Semua ingredient ni sukatan dia kawan-kawan boleh tengok dekat description box. Okay. Okey kawan-kawan, sekarang kita masukkan ayam yang kita perap ya. Resepi ni memang easy tau. Memang senang untuk dibuat. Dan sedap untuk makan. So selalu kita ingat kalau tak ada clay pot kita tak boleh buat pot rice kan. Ni pot biasa pun boleh buat. Yang ni kan nasi ni ya, kalau kita masak pot rice ni kita tak perlu fikir nak untuk buat kari ke lauk ke, saja nasi pun dah sedap dah. Okey kawan-kawan, sekarang kita masukkan nasi ya. Okay, lepas kita masukkan ayam, kita gaul rata. Lepas sekejap je boleh masuk nasi ya. Tak perlu tunggu sampai ayam tu masak. Sebab nanti kan kita nak steam dia. Air tu kan, Lina dah kurangkan setengah cup air ya. Sebab ayam pun dia akan keluarkan air. Jadi jangan letak air tu exact untuk kita punya rasi. Okay, ini 3.5 cup nasi tu Lina masukkan 4.5 cup air saja. Yang setengah cup untuk extra nasi tu saya tak letak air. Sebab kalau kita tak nak nasi ni dia jadi hancur tau. Okay, gaul semua. Biar kita punya nasi tu sebati dengan kuah. Okay, macam ni. Api tu biar letak sederhana ya. Kalau tak dia akan hangus. Kita masukkan kita air ya. Air yang kita measure ikut kita punya sukatan cup tu ya. Semasa yang ni nak start mendidih, masa tu kawan-kawan check taste lah.
sama ada garam semua cukup ke. Color ni you tengoklah, kalau you nak lagi dark boleh masukkan kicap pekat ya. Kalau siapa-siapa tak nak color tu hitam sangat, macam ni pun dah okey dah. Tapi make sure you taste dulu ya. Make sure you, garam tu cukup ke. Kalau nak tambah-tambah apa-apa perasa, tambah je lah. Sebab nanti bila start masak tu tak boleh. Okay. Kita tunggu dia mendidih. Okey, bagi kawan-kawan yang pakai rice cooker tu kan, jangan risau. Jangan ingat kalau pakai stove ni tak boleh masak dalam rice cooker. You all just follow all the method same. Tapi jangan masuk air, okay? You ambil satu pot, you gaulkan nasi, ayam semua, masak atas stove lah, gaul semua. Ambil nasi tu, you masuk dalam you punya rice cooker, baru letak air. Then you can cook as usual in your rice cooker, okay? Kalau yang tak ada rice cooker, boleh pakai cara macam ni lah. Okey kawan-kawan, tengok dia air dia dah dah surut kan. Dah bila dah jadi macam ni, kita perlahankan api kecil ya, jangan put high flame. Kita tutupkan cover dia and then letak something heavy macam ni atas pot dia. So biar dia masak. So lepas nasi dah masak, saya tunjuk dekat kawan-kawannya hasil kita punya pot rice. Okay, siapa-siapa suka resepi ini, don't forget to share my recipes to your friends. Yang those belum subscribe to my channel, jangan lupa untuk subscribe ya. Subscribe sekarang. Like my channel and comment ya. Kalau ada nak tanya ke apa-apa, ada any new ideas, just let me know. Okay. Thank you so much. Okay kawan-kawan, yang ni cili ni Lina potong untuk kita punya nasi ya. Nah, untuk kita punya pot rice. Cili ni memang sedap. So saya sudah masukkan white vinegar dalam ni. And then kita masukkan kicap, kicap cair. Then kita masukkan garam sikit. Dan gula. Kita mix semua dan kita letak je biar dia rendam lah. Nanti masa kita nak makan nasi, kita boleh makan bersama dengan cili ni. Okey kawan-kawan, jom kita tengok nasi kita ya. Kita punya pot rice yang dah masak. Tantadan. Tengok dia. Woyo. Sebelum kita gaulkan, kita masuk sedikit ayam ini apa, minyak sesame ya. Sesame ni memang wangi tau. Okey. Dan sekarang kita letak sedikit daun bawang atas tu. Dan kita gaul. Tengok. Uyuh. Okay, kawan-kawan, tak sabar nak cuba, nak taste kita punya nasi ni. Very nice smell. Sedap. Memang macam
claypot rice yang kita beli dari kedai tau. Super. Nasi tu kita letak corn flour kan, because dia sticky. Okay, memang nasi kita akan jadi sticky tau bila kita letak corn flour. So siapa-siapa suka resepi ni, jangan lupa untuk share ya. And jangan lupa untuk subscribe channel saya. So kawan-kawan, jumpa lagi besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Marakama, surprise pannunga. Thank you.